Assalamualaikum. InsyaAllah hari ini saya akan kongsi dengan anda macam mana nak trim video menggunakan Windows 10. Saya Faizul Ikhwan. InsyaAllah tuan-tuan, kaedah ini akan memudahkan anda untuk trim video bagi penggunaan untuk ceramah anda nanti. Okay? So, ikuti cara-caranya. First kali, anda kenal pasti file mana yang anda nak trim. So, contoh katalah anda, saya macam saya dah kenal pasti saya nak trim file ini. Okay. So, baik saja anda kena file ni. Kan? Anda klik ke right click dia. So, pergi ke open with. Dan tuan-tuan sini ada deretan ni. Pilih foto tuan-tuan. Eh. Okay. Bila anda pilih foto. Inilah video yang anda nak trim. Okay. So, apa yang anda perlu buat adalah anda pergi ke belah kanan ni. Ada edit dan create ni. So, anda klik dia. Kat sini ada satu baris beberapa features. So, pilih perkataan trim pada dia dan nanti dia akan keluar macam ni. Okay. So, sebaik saja anda nampak macam ni, anda kena perhatikan belah bawah kiri tu ada satu dot putih dan belah kanan tu ada satu dot putih. Okay. Apa tu dot putih yang belah kiri ni? Okay. Yang belah kiri ni lah di mana kita nak mula trim dan yang belah kanan ni adalah bahagian hujung sekali yang kita nak berhenti trim. Okay. Hiraukan yang biru ni sebab biru ni menunjukkan di mana video sedang bergerak. So, mari kita mulakan eh. Okay, let's say lah. Saya nak ambil daripada awal. Bukan awal sangat. Saya nak ambil daripada mungkin minit ke 47. Dan saya nak gunakan sampai minit ke 55 saja. So, ini saja saya nak gunakan. So, kawasan kita nak trim ni daripada saat ke 47 dan kita akan berhenti trim di minit ke 1.3. So, yang ni saya. So, apa anda perlu buat? Pergi ke kanan ni, belah atas tuan-tuan nampak tak? Save as ni. Jadi, tuan-tuan tekan perkataan save as ni. Dan tuan-tuan akan keluar macam ni. So, anda save. So, yang ni keluar sebab saya dah save 2-3 kali. So, saya nak replay je. So, saya tekan yes. So, sekarang video anda telah di-trim. Okay. So, kalau video anda trim tu panjang, lamalah sikit. Tapi kalau anda trim video tu pendek, sekejap je. Okay. Sebaik saja anda trim video ni, di mana anda nak cari file ni balik? File yang telah anda trim. Pergi balik kat tempat tadi tu. Macam saya tadi ada dokumen kan? So, kat sini anda akan berjumpa dengan file-file yang anda trim tadi. So, anda carilah file tu balik. Kan? Dalam kontak kita tadi tu, file tu adalah kat sini. Saya nak kena carilah file tu kan? Ni tuan-tuan. Okay, ini file dia. So, patut. So, ini yang telah kita trim tadi tu. Okay. Okay, kita. Okay. Okay, tuan-tuan. Macam mana? Okay. Senang kan? So, insyaAllah tuan-tuan selamat mencuba. Saya Faizul Ikhwan. Dan tuan-tuan perempuan, saya akan datang insyaAllah dengan kemahiran lain pula nanti. Okay. So, terima kasih. Selamat mencuba. Jumpa saya lagi. Assalamualaikum.